Salam sejahtera saya ucapkan kepada semua. Malam ini hantau bangkit. Inilah saat-saat kita menunjukkan kuasa rakyat. Kuasa rakyat menolak politik penyamun, menolak politik pekaman, meningkatkan semangat kemalaysiaan bersama harapan. Yang lain saya mungkin tak tahu, tapi saya tahu apa yang berlaku di parlimen. Malam ini kita perlu menghantar satu mesej yang cukup penting sekali. Malaysia baru, kita perlukan politik yang bersih, ahli politik yang bersih, dan tolak politik yang kutuk. Yang bersih bermaksud calon yang berani isytiharkan harta seperti Dr. Sri Ram. Kita hanya pilih calon yang isytiharkan harta kerana kita nak tolak rasuah, nak tolak politik wang. Di bawah Pakatan Harapan sekarang, Yang Amat Berhormat Perdana Menteri pun kena isytiharkan harta. Timbalan Perdana Menteri pun isytiharkan harta. Dato' Sri Anwar Ibrahim pun isytiharkan harta. Betul? Mengapa Mak Hassan tak nak isytiharkan harta? Ada udang di sebalik batu atau ada ketam di sebalik batu? Tuan-tuan dan puan-puan semua cukup faham sekali. Saya nak Mak Hassan tunjukkan kepada, tadi saya pergi rantau tengok, masih lagi banyak rumah-rumah kampung yang cukup daif. Masih lagi ramai rakyat-rakyat kampung yang berpendapatan rendah, miskin. Betul? Tapi Mak Hassan ada apartmen 10 juta di London. Mengapa dia tak jemput anda yang pergi duduk sana? Jika duit dia bersih bukan duit haram, mengapa dia tak berani hantar duit menerusi Bank Bumi Putera, CIMB, Bank China India Melayu Bangkali Bank? Dia hantar dengan pengurut wang. Kita tahu ini adalah tidak halal, salah di sisi undang-undang. Ini dia punya pasal. Tapi kita rakyat berhak mendapat seorang wakil rakyat yang bersih dan penuh accountability. Betul? Tuan-tuan dan puan-puan, saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada saudara-saudari semua di rantau ini. Pada tahun lepas masa pilihan raya umum, sebenarnya di Tun Rantau kita ikut undi parlimen. Pakatan Harapan menang tipis 400 undi. Kerana keberanian pengundi di rantau, kita selamatkan negara dari tangan penyamun Najib Razak. Betul? Oleh kerana itu, kali ini kita perlu kekalkan momentum tersebut. Jangan kita ghostan. Lori tak nak ghostan. Mesti bro. We have to move forward from 509. Sampai ke PIU ke-15. Kekalkan harapan untuk setiap anak Malaysia. Di negara kita ada pelbagai institusi yang cukup penting. Malam ini saya nak laporkan kepada tuan-tuan dan puan-puan, khususnya kawan-kawan kita dari masyarakat Islam dan Melayu yang dikasihi. Pagi ini hari yang bersejarah. Dua institusi penting, satu tabung haji, satu felda. Dua-dua ini dulu dianggap sebagai angsa yang boleh menetas telur emas, di mana rakyat boleh dapat manfaat daripada tabung haji dan juga felda. Betul? Tapi 5 tahun lepas, 6 tahun lepas, dalam tangan Najib bersama kuncu-kuncu hulu barang dia, tabung haji, felda, dianggap angsa yang boleh menetas telur emas. Angsa itu pun kena disembelih, lepas tu buat kenduri. Telur emas tarak, orang India cakap yilek, pucik. Hampir
Jabatan Perdana Menteri yang menjaga agama Islam, Dato' Sri Mujahid, terpaksa datang ke Parlimen buat ministerial statement penerangan menteri, membuktikan setelah forensik audit yang dibuat oleh juru audit bertauliah yang bebas. Ini bukan juru audit auta punya, ini juru audit bertauliah yang bebas, bukan Pakatan Harapan punya bebas macam Eng Seng Yang. Mereka dah sah tabung haji kini dengan kerugian, dengan salah urus takbir, dengan penyelewengan. Kini Kerajaan Pakatan Harapan terpaksa membayar 28 bilion ringgit untuk selamatkan tabung haji. Tuan-tuan dan puan-puan, berapa itu 28 bilion? 1 bilion 1,000 juta, pakcik. 28 bilion 28 ribu juta. Bayangkan rantau, malam ini kita ada 28 ribu orang jutawan. Satu orang saya bagi 1 juta, 28 ribu orang dapat 1 juta. Boleh beratur dari rantau sampai ke Petaling Jaya. Inilah jumlah duit yang terpaksa kita bayar untuk selamatkan tabung haji. Kita budiman dan beriman. Inilah masa kita tegakkan keadilan. Tolak pengimbun PN. Betul? Tabung haji macam ini, feuda pun macam ini juga. Feuda dulu kita bangga, peneroka bangga dengan pencapaian kita. Kini oleh kerana salah urus takbir, penyelewengan, ketirisan. Petang ini tadi, apabila saya mempengerusikan sidang Dewan Rakyat, Menteri Haiwan Ekonomi Dato' Sri Azmin Ali telah membuat pembentangan kertas putih. Mungkin tuan-tuan puan-puan tak faham. Apa itu kertas putih, kertas hijau, kertas biru? Apa itu kertas putih? Mengapa putih? Mengapa tak cakap hitam? Kertas putih, orang bahasa lain cakap white paper, adalah satu dokumen yang cukup penting. Ia adalah amalan di parlimen. Hanya di parlimen ada white paper. Hanya di parlimen ada kertas putih. Ia adalah apa? Adalah maklumat kritikal yang perlu tindakan segera oleh parlimen. Menteri datang, bukan hari-hari ada white paper. Tahun ini satu kali saja. Hanya isu yang cukup kritikal, isu yang penting, baru ada white paper. Petang ini menteri datang parlimen, bentangkan tentang keputusan forensic audit yang dibuat sekali lagi oleh juru audit bertauliah setelah 9 bulan. Tahukah tuan-tuan puan-puan, kini kita perlu bayar berapa untuk selamatkan feuda? Bukan 100 ribu, bukan 1 juta, bukan 10 juta, bukan 100 juta, bukan 1,000 juta, tetapi 6,200 juta ringgit, 6.2 bilion untuk selamatkan feuda. Tuan-tuan dan puan-puan, ini semua adalah duit titik peluh. Apabila kita kini kerajaan baru, apabila minta, kita nak minta buat lampu jalan, kita minta nak buat sekolah, universiti, banyak kali kita kata tiada peruntukan. Tahukah mengapa tiada peruntukan? Peruntukan dulu memang ada. Bukan tak ada. Tapi sekarang sudah hilang. Masuk pergi mana? Bukan masuk lubang cacing. Masuk dalam poket. Haha, siapa? Tuan-tuan dan puan-puan semua faham. Betul? Mana? Manakala oleh kerana itu, sama ada tuan-tuan dan puan-puan sayangkan feuda, sayangkan tabung haji, marilah kita selamatkan institusi negara berdiri bersama Pakatan Harapan. Tolak penyamun, tolak pencuri, tolak Barisan Nasional. Ini adalah Malaysia baru. Kita mesti pada perantau ini, this is the time we stand together as Malaysian. Saya ingin memuji Parti Keadilan. Walaupun tahu, sekiranya mungkin
Mungkin keadilan letak calon kaum Melayu peluang menang mungkin lebih cerah. Tetapi saya ingin merakamkan setinggi-tinggi penghargaan dan memuji Parti Keadilan kerana membuat keputusan berani letak seorang calon India kerana Keadilan dan Pakatan Harapan percaya tanpa kira kaum dan agama, kita semua satu keluarga. We are one family, regardless of color or creed. We are all Malaysian. Ini adalah politik yang matang. Inilah politik yang kita mahu. Bukan main warna kulit, mainkan fahaman sempit, fanatik, ekstremisme. Ini bukan Malaysia. Sebab itu kita perlu bersatu, mengorak rangkas sebagai satu pakatan. Tanpa kira sama ada Cina, Melayu, India, Iban, Kadasan, Dusun, Dayak, kita semua adalah anak Malaysia. Sebab itu dasar kita, kita membantu sesiapa yang perlukan pertolongan, tidak melihat warna kulit. Inilah perbezaan Barisan Nasional dengan Pakatan Harapan. Tuan-tuan dan puan-puan, saya tahu Dato' Sri Anwar akan sampai. Oleh kerana itu, izinkan saya ucap sepatah dua kata dalam bahasa Mandarin untuk makcik-pakcik yang kurang fasih dalam bahasa kebangsaan. Kewai, siang sifu lau, tajau wai sang, hao! Dari sedap pusyen, fei chang de zong yao. Jika sesing Ma Lai Siya, doi jiu Ma Lai Siya de doi jue. Jadi kang suara fei chang doi. Jadi sepu syen jang jue ding Ma Lai Siya, wei lai ce wu nian de zheng zi lu syen. Bai zai yen qian. 我们如果要种族政治神权政治就投给国政，如果我们觉得种族政治我们已经厌倦了种族政治，我们拒绝神权政治，马来西亚摆在眼前只有一条路，就是选择多元中庸开放民进步的希望联盟，这是我们唯一的生路，也是最后一条出路，我们更加没有回头路。所以 509是一个开始，让我们凝聚力量，团结全世界，马来西亚人拒绝种族政治，不要巫统，不要回教党。这补选不会影响政权，再让到这个城乡区，当然是投给执政党比较有划算嘛，对吗？无论从小我到大我，我看不到有任何的理由，我们需要去投给马哈善。马哈善如果要你的票， 第一，你就要问他为什么你如果你廉洁，为什么你不敢公布财产？首相、副首相、部长全部都必须公布财产，为什么他不敢？第二，他为什么1000万伦敦买豪宅，完全不敢通过银行，必须通过这一个钱币兑换商，知法犯法，罪加一等。第三，你问马哈桑的立场，如果是唯乌合作，一旦执政， 会不会实行断资法？会不会实行回教、伊斯兰形式法？由他来交代。我们相信马来西亚作为多元宗教、多元种族、多元文化的国度。当然，我告诉大家，今天我们要称赞公正党。公正党当马来西亚政治走向分水岭、转捩点的时候，很多人以为 这一次西盟，尤其是公正党，会屈服于种族政治，而根据肤色遴选候选人。可是我们很高兴看到，这一次安华用行动证明了，公正党西盟是属于全国人民的政党。我们施政不走种族路线，我们选候选人也不走种族路线，显贤于能，以能力需要照顾全国人民。 这就是西盟的政府，所以各位摆在眼前还有3天的时间，我们希望大家不要让509改革的浪潮停留在弯道。金马伦、沈文彦两场补选，事实上国政的选票没有增加，他能够赢是因为回教党去支持他，在金马伦 他的多数票是3200票，上一次全国大选，他们回教党拿的也是3200票。
换一句话说，国政可以胜，就是因为没有三角战，一对一的情况下，回教党支持他。但是大家要相信，这是一个非常危险的趋势。当这个国家凡是只以宗教、以宗教之名行夺利夺权之时，巫统是以种族之名来包庇自己的罪行，全世界最没有水准的政治就是种族政治、神权政治，因为他们没有其他的课题。比如说伊斯兰党管基兰丹，即使我们把他们的石油税还给他们，基兰丹州到今天给回教党管了30年，成为全马最贫穷的州属。去年他们连缴付公务员的薪水都没有钱，最后还要来跟林冠英借8000万才有钱还薪水。我们深美兰州不需要这一些以宗教之名行夺权之势的政党，我们也不需要已经在深州执政60多年的，当然60多年国政留下的烂摊子，我要在这里告诉大家，西门接手马来西亚不是金山银山，我们接手那是一个烂摊子。可是在这短短的一年里面，西门政府日以继夜清理烂摊子，好多收招席各站就留到好多席，我们就日日帮他执屎，希望人民不用吃屎，所以就帮大家执好多屎，执到好多屎一嚿比一嚿大粒，今天早上就200多亿那里苏州市几大之目。所以这些其中我们在短短的一年里面帮大家省了几百亿，我今晚只是告诉大家几样。第一，经过重新谈判，我们在巴生谷 MRT 跟 LRT3 两个大型工程就帮人民省下了238亿。我刚才说我们短短的一年里面两个大型工程帮人民省下了238亿。上个礼拜我们又重新为国家123个工程重新谈判，国家的时候价钱全部很高，我们为人民在上个礼拜123个工程谈判完，又帮人民省下了8亿500万。这一些钱省下来，本来想拿来发展国家，现在只能够拿来救大崩哈济，拿来救朝圣基金。但是我们还会再想办法，这里省那里省，10个洞8个盖，怎样难盖我们也要想办法，因为我们责任人民选我们出来，我们就有这个责任去挽救马来西亚。但是短短的一年时间不够，我们需要大家跟我们一起共赴时间，并肩作战。马来西亚要重生，我们需要更多的时间一起来挽救马来西亚。整个制度过去已经从前面上面烂到下面， It is rotten to the core， 所以要救绝对没有这样容易。我们没有阿拉丁的神灯，我们也没有华佗的灵丹，但是我们有一颗勇往直前的决心，因为我们相信让道的人民可以跟我们站在一起，一起努力打拼，再造新的马来西亚。Pasti kan Dr. Sriram pada Sabtu ini muncul sebagai wakil rakyat untuk Tun Rantau. Kemenangan dia adalah kemenangan rakyat kita bersama. Kemenangan dia adalah kemenangan Malaysia baru yang tolak politik kotor, politik rasuah, politik pegawai. Ini Malaysia baru. Kita tak nak lagi guru macam Najib Mepasai.